Okay, mana mama ikut? Let's go, let's go. Mama mana mama? Dah? Okay, let's go. Sini. Let's go. 10, 8, 7. I'm gonna show this to your girlfriend, man. 5, 4. Budak ke? 3. Adik ni tu. Apa tu? Macam April. Tak payahlah. Kau mahu duit. Sini. Mika. Angkat pampers. Let's go. Pampers Mika pun tak ada. Ambil, ambil, ambil. Dia rupa pampers adik dia tau. 26.95. Okay tak? Okay, let's go. Adik meh? Okay. How are you gonna carry? Can you carry tak? Okay, go. Let's go. I can. I can. Okay, let's go. That's a lot, man. Nanti dah sampai 50. Tak. Okay, let's go. Angkat. Hey. Hey. Jangan tinggalkan tanggungjawab. Angkat. Okay, jalan.